Hi guys, I guess I'm here after so long. Tapa video kak IG story. So I'm back. Okay, so today pengen makan soto ayam. So ni soto campak-campak namanya. Okay, so nak cepat sebab Rika dah nak balik sekolah, nak kena masak untuk diorang pula. So menu dia very easy, soto ayam campak-campak. Kita tumiskan je bawang merah, bawang putih, halia dan empat sekawan zaz. Alright. Garam pasuk. Kacang-kacang. Oops. Tadi saya dah masukkan air, dah masukkan ayam juga. Saya tak ada chicken cube, so saya pakai ni je, homemade chicken stock. Stock pakai ayam, memang sangat sedap guys. Letak macam ni je. Okay, lepas tu letak minyak bijan. Kau nak makan minyak bijan? Minyak bijan. Lepas tu letak minyak bijan. Dah cukup. Guys, bila dah mula gelap, kita masukkan ubi kentang. Ubi kentang ni optional. Okay, nak letak boleh, tak nak letak, tak letak apa. Okay, sebab Ina ada anak-anak kecil, so Ina letak terus lah. Okay, ni memang paling sempoi lah. Okay, paling mudah. Okay, kita taburkan daun ketumbar apa ataupun daun sup. Dan sekali kita taburkan bawang goreng. So, sup untuk soto is done. Selamat mencuba. Okay, jom kita buat dia punya sambal kicap dan juga bergedil kentang pula. Very very easy guys. Okay guys, untuk sambal kicap pedas dia, tepukan cili padi merah, cili padi hijau, bawang putih, sedikit belacan. Okay, saya letak ni daun ketumbar sikit dengan bawang putih. Okay, kita gorengkan sekejap sampai dia nak dekat layu sikit, baru kita blendkan. Okay, bila dia dah layu, kita masukkan blender. Kita masukkan ni sedikit sup ayam yang tadi kita dah masak untuk soto tu. Alright. Dan then kita masukkan kecap manis. Okay. Kecap pekat, kecap manis tak kisah lah. Kita buat dia, bukan dia buat kita. Bohkan dia. Okay. Dan kita buat gedi kentang. Okay. Ada orang dia suka goreng, ada orang suka rebus. Tapi konon-konon lah. Healthy version, kita rebus je. Okay. Kita dah rebus. Dan masukkan terus ni. Okay, bawang goreng. Masukkan daun ketumbar. Okay, masukkan lada besar merah. Okay, main boh-boh je. Of course. Okay, and of course, step paling penting adalah step masukkan Nina. Maggi chicken rasa and minute left for you. Okay, so dia tak ada suka tak main boh-boh je. Ambilkan ni lada putih kat bawah tu. Dan kita akan masukkan lada putih selepas ni, okay. Dan kita lanyakkan dia. Alright. Okay. Tak ada sukatan, kita boh je. Okay. Okay guys, sampai kita dah lenyikkan. Okay, dengan rata. So kita ambil berapa banyak pun. Kita nak besar boleh, nak buat kecil pun boleh. Tapi saya suka buat yang jenis macam mini-mini punya. Okay, so macam ni. Alright. And then kita macam ni je guys. Okay, kita buat version mini version bergedil kentang. Okay, ada orang letak tepung lah di sandai sebab orang kata takut pecah lah apa. Tapi alhamdulillah, cara yang selalu buat ni memang tak pernah pecah pun bergedil. Memang elok je kejadian dia. Comel teh je. Alright. Okay. Okay, so dia, kita dah bulat-bulat kecilkan dia. Okay. And here we go. Masukkan ni. Mini bergedil kentang. Okay. Dalam ni tadi ada tak susu cukup rasa. Okay, bagi cukup rasa dalam ni. Saya memang tak ada letak tepung ke apa. So kalau korang nak tak tepung ke apa, terpulang. Tapi saya memang macam ni je. Togel-togel je. Okay, kita togel-togelkan dia. And then bismillahirrahmanirrahim. Okay, mari kita menggoreng. Lepas tu kita paling-palingkan dia. Nampak tak? Elok je dia tak ada pecah-pecah. Okay, kita kena pandai-pandai bajet lah.
Sedapnya. Ya Allah guys, kalau ini cicah dengan sambal kicap pedas, masya Allah, so sedap. Confirm bertambah-tambah. Tahu, pakai dia kentang. Stan. Masya Allah, so yummy guys. Alhamdulillah guys, finally inilah dia mi soto ayam with bergedek kentang. It's done. Sama kicap ni makan, ya Allah, sedapnya pedas-pedas. Alhamdulillah.